Hari ini, Lembaga Tabung Haji akan memaklumkan surat tawaran kepada jemaah terpilih yang menunaikan ibadah haji bagi musim 1445 Hijrah atau 2024 Masihi. Perkara itu akan diumumkan dalam satu sidang media oleh Pengarah Eksekutif Tabung Haji Datuk Seri Syed Saleh Syed Abdul Rahman. Situasi banjir di tiga negeri iaitu Johor, Pahang dan Sabah semakin pulih dengan bilangan mangsa terus berkurangan. Setakat 6 pagi Jumaat, mangsa berlindung di 6 PPS turun ke 227 orang. Bekas jurulatih dan pemain bola sepak kebangsaan, Datuk Zainal Abidin Hassan masih meletakkan kepercayaan dan harapan anak buah Kim Pan-gon mampu bangkit menunjukkan aksi lebih baik ketika bertemu Bahrain Sabtu ini di pentas Piala Asia walaupun tewas 0-4 kepada Jordan 16 Januari lalu. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan extraawani.com.